Psikologi. So, kalau anda pemalu, kalau anda rasa anda tak reti buat bisnes ni, kalau anda rasa anda daripada keluarga yang susah, anda tengah dalam posisi down, dulu pernah di satu tahap, sekarang tengah jatuh, anda rasa anda nak mula tak boleh, anda tahu tak tempat dia dekat sini tu tak apa? Yes. Yeah, tempat dia dekat sini. Kerana saya nak berkongsi kisah saya sikit saja. Kerana platform ni dibina bukan untuk saya. Platform ni saya keluar daripada belasan tahun saya mempunyai kebebasan masa dan kewangan. Saya keluar, saya masuk balik kerja. Nama je CEO, masuk kerja. Ya, masuk 9 pagi, balik entah pukul apa. Dulu. Tapi dulu tak. Dulu saya keluar rumah pukul 11 pagi. Hari Rabu saya pergi IKEA dengan isteri, makan dekat kafe dia. Lepas tu hari Rabu pergi tengok wayang. Dulu kehidupan saya macam tu. Sebab apa? Sebab saya adalah leader syarikat orang lain. Saya tak seperti anda. Saya adalah agent, saya adalah stokis.